Kita juga telah melaksanakan test kit, rapid test kit antigen, iaitu dua syarikat daripada negara China dan juga satu syarikat daripada Korea. Dan keputusan semalam saya maklumkan kita tengah laksanakan ujian tersebut yang akurasi ataupun ketepatan ujian tersebut hanya 56.6%. Jadi mungkin kita akan tunggu menggunakan fluorescent reader. Kalau boleh kita tingkatkan ujian sekurang-kurangnya 75 hingga 80% baru kita boleh menggunakan.